Sofia. Hi. Okay, sekarang ni Sofia buat eksperimen memelah katak. Okay. Sekarang ni Sofia telah membotol dia punya layer of skin. Kemudian tidak. Bapak. Sofia, adakah anda takut akan katak sebelum anda berbelah? Jujur. Tak. Tipulah. Saya cuma geli saja. Oh, awak geli. Okey. Saya dengar cerita awak ada. Jangan melepek-lepek ya, tentang bio je. Awak ada. Janganlah masuk sampai ke bahan dalam. Jangan! Ada. Yang ni kau belah. Belah naik atas. Dah. Yang ni kau kena belah sikit. Guna tu, gunting. Naik kan? Kalau ni dah likit sedia macam ni. Yelah, sebab tu kau kena gunting. Mak, nak masukkan ni lah. Apa? Ni dalam baju. Tak nak, aku nak stick. Nanti lama lah, pakai ni. Tak, pas dulu lah. Macam mana, macam mana ni? Dah, dah tak pas. Tak, pas kat tengah ni. Esok ke mana kau? Ah, paru-paru dia. Mari kita lihat keadaan katak. Are you okay katak? Okay, no. Tengok, dia berdegup, dia berdegup. Jantung dia berdegup. Maalah. Dia ada pengsan kan? Ya, dia memang pengsan. Tapi yang rush tu macam dia letak kat hidung tu. Tak dek, chloroform tu hanya untuk memengsankan orang je. Chloroform tu pun kita boleh pengsan tau. Dah boleh lagi. Aku tak tahu step lepas tu. Besok ya, Wak. Khusus dia. Ni apa? Stomach. Ni apa ni? Kekejaman manusia. Ni bestnya nak mari. Yang mementingkan ilmu. Yang tidak berperi kemanusiaan. Buka mulut dia. Hai. Cikgu, saya dah sudah. Saya dah buka mulut dia pun. Dah je. Isi dia lagi. Fine, tak boleh. Aku nampak macam daging ayam. Thank you.
Dah lah. Tak gambar je lah. Tak gambar aku tengah buat. Konon lah, konon, konon. Tak gambar. Ah. Cuma boleh tak kita potong? Jangan. Jangan. Sofia, dia pun beli manis benda hidup lah. Cepatlah tak gambar. Tutup, tutup. Cikgu, saya dah sudah.